Your pain shall be twofold.
you got? Know your place. Your pain shall be twofold. Thank you.
gotcha! Bring it!
water dance! Ready? Yeah! Break! Ready? Hook, hook, hook! Gotcha! Hook! Yeah! Ha! Yeah! Ha! Yeah! Hook! So! Oh! Yeah! Ha! Hook! Hook! Ha! Oh! Ha! Hook! Gotcha! Ha! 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 Hook! Yeah! Ha! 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 Bring it! Yeah! Ha! Hook! Yeah! Ha! Yeah! Hook! Come on! Ready? Huh, gotcha! Huh. Not bad, Roxy. Yeah!